Srek padu, srek padu. Assalamualaikum, selamat kembali ke channel aku MF Angler. Okey, hari ni aku nak berkayak dekat Tiang Koi, geng. Tiang Koi, Pulau Melaka, Masjid Selat. Oi, lama tak berkayak, geng, kat sini. Oi, sebelum puasa ni kita kayak dulu lah. Pada umat Islam, selamat menempuh bulan puasa, bulan Ramadan. Jangan tak puasa, geng. Okay. Okay, terima kasih, geng, kerana support aku, subscribe channel aku. Yang mana belum subscribe, bolehlah subscribe channel aku. Subscribe tu free je, geng. Button subscribe. Alright. Jangan apa, tanpa belengah lagi. Jom, kita lancar. Aku pun tengah tunggu 3 orang lagi ni. Abang Zam, Dak Zam Fishing, channel YouTube dia, dengan Abang Zaini, Road Bangkok Adventure channel dia, nama channel dia. Jangan lupa subscribe channel dia orang, geng. Dengan Carol. Carol tak ada YouTube lagi tu. Alright. Let's go. Tak ramai. Okey. Tak ada. Tak ada. Okey. Memang dia tak. Memang SW dia. Tak water dia. Tapi okey, geng, semua dah sampai dah. Itu jatuh. Abang Zam dah sampai. Obat buat. Koi pun ada. Dah terlancar. Jalan lah. Oh, patutlah dia siapa dia orang tagar ni. Hmm. Nampak dia orang tagar ni. Hancur lu. Gerak lu. Gerak lah, gerak lu. Okey, okey, sabar. Tak ada. Oh. Udah dalam pun. Okay, guys, aku dah turun dulu. Koi, Dak Zam, Abang Zaini, Abang Jas pun ada. Abang Jas tengah set up barang tu. Diorang tadi sampai lambat, jadi aku lancar dulu sebab tak ada ruang nak letak kayak, kan. Okay,
InsyaAllah ada rezeki, ada strike, aku belanja korang video. Alright. Dimulakan dengan bacaan bismillahirrahmanirrahim. Semoga dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Okay guys, jumpa kat spot guys. Okay guys, aku dah sampai spot. Tapi angin, aduh, bukan main padu lagi lah. Bukan main padu geng angin. Hui, susah nak drift ni. Okay, first drop of today. Alright. Okay geng, kat tiang tu angin tak boleh lah. Tak boleh nak mancing. Air keruh, angin kuat. Jadi kami ambil keputusan mancing kat pulau gelama pula. Try. Kita try kat sana pula. Spot yang dulu aku gasak tebal pipi 3-4 ekor kat sini. Okay, nanti aku update balik. Alright, let's go. Alright. Strike geng, strike. Tebal pipi. Tebal pipi, tebal pipi. Alhamdulillah. Woo! Tebal pipi. Alhamdulillah geng. Tebal pipi geng. Okay geng, aku settlekan ikan ni dulu geng. Right? Okay geng, tebal pipi cantik kan. Aku gunakan jig PKG geng. PKG. Aduh, 20 gram dah habis lah cikgu Zimi punya. Selalu aku pakai cikgu Zimi. Ni PKG warna kuning oren. Tebal pipi geng. Alhamdulillah, syukur. Alright. Go. Tadi kena tekan. Lucut pula. Strike padu. Padu. Sukut. Sekut geng. Alhamdulillah sekut. Alhamdulillah sekut geng. Alhamdulillah, strike kedua, terkut. Terkut guys. Alhamdulillah, terkut. Strike. Pakai jig Shopee geng.
Jeep PKG tadi dah cukai ya tadi. Warna silver. Akhirnya strike. Boleh lah saiz lauk sedap. Saiz lauk. Alah, batu gelama juga. Spot lama juga di ikan tiang. Susah lagi. Air kuat. Okay, jom. Try lagi. Geng. Aku rasa aku nak balik awal lah. Angin padu lah. Ombak padu. Angin selatan dah masuk. Jadi, kita ambil keputusan balik awal lah. Bahaya. Jangan ambil risiko, geng. Mancing bila-bila boleh mancing, geng. Okey. Berapa kap dia kat darat? Right. Oh, kau tengok ni. Kau tengok. Huh, padu. Padu ombak. Ha. Okey, geng. Jumpa kat darat. Okay guys, ni hasil aku kan. Hasil aku 2 ekor je. Sebab pipi dengan sekut. Beza sebab pipi dengan sekut. Okay geng, sampai sini je aku punya channel video. Jadi jangan lupa subscribe channel aku. Jumpa next video guys. Alright.